Allah, budak bertua ni tak bangun lagi, Len. Bangun, dah pukul 9 ni. Ada kacau tidur lah. Ya Allah, Mak cakap bangun, bangun. Pergi kerja. Apa ni, Mak? Janganlah macam ni, Len. Pergi kerja. Ya, tak nak lah, Mak. Dia dah berhenti dah. Dah berhenti, ya Allah. Ni suka-suka hati je, kan? Ya, Mak, awak dah kacau lah nak tidur malam. Bukan tak boleh, Mak. Tapi kan Abang nak cakap. Ya, Mak tak boleh. Mak nak Abang kamu kahwin serentak sekali dengan majlis kamu. Ha, kan senang. Jimat lah je. Alah, jimat ke? Mak takut Abang tu kahwin dengan si Dila. Kau jangan nak merepek lah. Abang kamu tu bukannya suka pun dengan budak perempuan tu. Dia sendiri cakap dengan Mak. Lagipun, kan dalam surat wasiat tu kata, Abang kamu tak boleh bercinta dengan perempuan tu. Mulut ni boleh menipu, Mak. Alif bukan apa, tak nak nanti kemudian hari